Assalamualaikum. Ni saya baru habis buat buat sos Vietnam roll. Buat sos dia. Saya dah bagi satu video dalam bulan lepas ke bulan balik sana tau. Cara-cara nak buat Vietnam roll dan cara-cara nak buat sos dia. Ni saya baru lepas habis buat sos dia sebab saya pergi malam nak makan Vietnam roll. Vietnam roll tu dia lebih kurang macam dengan popiah basah lah kan, tapi dia tak guna inti macam popiah basah, dia cuma guna sayur-sayur yang sekap, bukan ulam-ulam ke, ikut selera kita. Kita suka sayur apa ke, kita suka ulam apa ke, kita bubuh dalam dia punya apa orang panggil cik, rice apa? Dalam rice paper tu lah. Kalau popiah dia ada dia punya apa, dia punya keping hak bulat-bulat nak balut sayur kan. Tapi kalau Vietnam roll dia ada juga dia punya kepingan bulat tu, tapi nama dia apa cik? Rice apa? Vietnam rice paper tu lah, kita bubuh sayur-sayur kita. Lepas tu kita atok udang 2-3 ekor atas dia. Lepas tu kita gulung. Lepas tu hak tu tu kita cicah dengan sos ni. Jadi siapa yang nak tengok Vietnam roll tu buat macam mana, dan dia boleh try sekali buat Vietnam roll tu macam mana, lepas tu dia akan sedia duk teringat nak buat hak tu sebab sedap. Dia punya sos lagi sedap. Sedap sungguh lah. Kalau makan kan, dia mesti kena makan 2-3 hari turut-turut sebab sedap. Sampai puas hati lah, aku boleh berhenti. Ni sos dia. Sos dia ni ada kicap, ada cuka sikit, lepas tu ada kacang apa cik? Kacang macam kacang peanut butter tu. Kacang peanut butter, dia ada sos tiram. Lepas tu dia ada oisin, apa? Oisin apa? Oisin sauce. Oisin sauce tu. Lepas tu dia ada apa lagi? Dia ada gula, garam. Lepas tu dia ada serbuk cili. Serbuk cili flake tu. Siapa nak buat sekejap, saya upkan bagi resipi dia now. Sedap, sayur tu ikut suka kita. Sayur apa yang ada dalam peti air, atau sayur apa yang kita nak makan, ataupun sayur apa tu. Kalau kita suka ulam-ulam pun, kita boleh balut ulam-ulam tu, kita atok udang. Udang tu macam macam kita masak sat lah dalam kuali kan. Bagi dia bubuh ayam sikit, tu bubuh garam sikit, tu bubuh lah udang tu, kacau bagi ayam kering, udang pun kering. Udang tu lah kita nak ambil atok atas roti sesat lagi. Sedap. Buatlah siapa nak rasa buat kan. Buatlah kalau kata dia tak ada peanut butter, dia boleh guna kacang tumbuk yang duk jual tu, kacang mentah yang mesin yang tumbuk tu, guna kacang mentah tu lah. Kacang mentah kan kita goreng kan, kata kita tumbuk kan nak buat kuah kacang sate betul lah, kuah kacang seimpit betul lah. Kacang tu lah kita boleh guna kan, kalau tak ada peanut butter. Sedap. Sekejap saya akan tulis masukkan resipi dalam ni. Saya ni duk ingat kita nak buat sos sikit ya, tapi sepasa sedap tu membuat sos banyak. Jadi banyak lah. Ni bolehlah makan banyak hari ni. Okey. Sekejap saya masukkan resipi lah. Assalamualaikum. Amal Hayati, salam ke kita buat apa ni?
buat buat Vietnam roll, buat sos dia, sos kacang. Vietnam roll tu kan dia macam lebih kurang macam popiah basah lah. Kalau kita masukkan sayur-sayur, masukkan lama pun cukup kita suka, lepas tu kita balut lah. Dulu tu kita atok lah udang 2-3 ekor atas. Atas tu, atas rice paper tu, kita balut. Bila balut tu kita cicah lah tekuk ni. Sedap. Sedap sangat-sangat, tak tahu nak apa. Okey, Assalamualaikum.